Kalau pintu tak ada. So macam mana nak tahu ghost orb? Ghost orb kena melalui kamera ni. Kau nampak? Sekejap aku pergi check. Ghost writing tak ada. Aku pergi check. Can you write something on this book? Kalau boleh masa aku check orb tu, tutup kau punya flashlight lah. Freezing temperature. Berkabus kan kau punya yes. Nafas. Kabus. Eh dia tak nak dia tulis. Anjay lah. Eh Pukima, kau tulis kat buku ni. Wih, kau ni. Lari. Pintu tak boleh buka. Pintu tak boleh buka. No.